Okey, uh, assalamualaikum. Uh, selepas isu moratorium ni timbul satu polemik tentang perbankan Islam. Ada yang kata perbankan Islam ni sama je dengan komersial, riba, zalim, menindas, macam-macam orang kata. Baik, jadi dalam video ini saya nak kongsikan kepada tontonan -tonton semua, betul ke bank Islam ni zalim? Betul ke bank Islam ni ada riba? Betul ke bank Islam ni menindas? Baik, kita tengok satu persatu. Ha, tahu topik apa dulu? Selalu yang paling popular orang kata bank Islam ni ialah backdoor riba. Betul? Yang dipopularkan oleh uh, Sheikh Imran Hussein. Sebenarnya tuan-tuan puan-puan semua, backdoor riba yang dikemukakan idea yang dikemukakan oleh uh, Sheikh Imran dah dipatahkan oleh alim ulama sedunia pun. Bacalah buku-buku daripada Yusuf Kordowi uh, tentang halal haram dalam Islam. Baca juga uh, kitab daripada Sheikh Abdul Karim Zaidan. Uh, ada macam-macam ulama-ulama yang membahaskan tentang isu ini. Sebenarnya tuan-tuan, perbankan Islam adalah alternatif kepada perbankan konvensional. Dia menyediakan kontrak yang berbeza berbanding dengan kontrak konvensional. Contoh mudahlah. Katalah saya jual kepada tuan-tuan, oh maaf bukan jual, saya pinjamkan kepada tuan-tuan seratus -tuan ringgit. Lepas tu, selepas setahun, tuan-tuan kena bayar balik pada saya dua ratus ringgit. Yes, itu ialah riba. Kenapa riba? Sebab ada penambahan. Baik, cuba bayangkan, saya pinjamkan tuan-tuan bayar RM100, kemudian tuan-tuan bayar saya RM110. Zalim ke tak zalim? Menindas ke tak menindas? Ha, cuba tuan-tuan jawab. Cara logiknya, kalau pinjam RM100, bayar balik RM110, secara logiknya lah, orang kata tak zalim. Tak menindas, betul? Baik, sebenarnya itu tetap riba walaupun tidak menindas. Baik, ada beza antara menindas dan zalim. Zalim tak semestinya menindas. Ha, mungkin terkejut. Baik, ini ialah zalim daripada sudut makna dalam Islam. Apa makna zalim dalam Islam? Dalam Islam, zalim bermaksud menempatkan sesuatu pada tempatnya. Bukan adil itu bermaksud sama rata. Lawan kepada zalim ialah adil. Adil bermaksud meletakkan sesuatu pada tempatnya. Zalim pula bermaksud tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bukan bermaksud equality sebagaimana yang difahami oleh liberals, oleh barat. Jadi tuan-tuan, dalam konteks ini, kena bezakan antara menindas dengan zalim. Saya tahu, ramai yang menganggap bank Islam, perbankan Islam, menindas. Sebab apa? Sebab pinjam RM100,000, kena bayar balik RM200,000. Contoh. Sebenarnya tuan-tuan, kalau bank Islam buat, RM100,000 bayar balik 100 ribu satu pun akan ada orang cakap menindas. Sebabnya, bezanya bukan kepada nilai tersebut. Contoh mudah, eh? kalau kita beli air. Contohlah, air balang. Air balang, kos dia satu satu cup tu ataupun satu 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 uh, paket. Bukan paket lah, satu plastik. Satu plastik. Ada katalah harga rm dua RM2. Kos dia berapa? Kos dia 20 sen So bayangkan dengan kos 20 sen, jual balik dengan harga RM1 RM2 adakah itu zalim? Tidak. Itu tidak zalim. Itu ialah jual beli. Itulah sebenarnya yang disediakan oleh perbankan Islam. Perbankan Islam tak ada terjual produk fizikal. Perbankan Islam menyediakan perkhidmatan. Itu sebab dipanggil sebagai pembiayaan. Bukannya pinjaman. Kalau komisional, yes, digunakan istilah pinjaman. Tapi dalam perbankan Islam, yang digunakan ialah istilah pembiayaan. Bila gunakan pembiayaan, dia tidak ada pinjaman tapi tetap menghasilkan hutang. Clear? Pinjaman menghasilkan hutang, pembiayaan pun menghasilkan hutang. Yes, hutang ialah produk bank. Bank hanya ada satu produk iaitu hutang. Sama ada hutang tersebut dilakukan melalui kontrak yang patuh syariah ataupun kontrak yang tidak patuh syariah. Dalam video ini saya menerangkan dalam dalam bahasa yang paling mudah yang mudah untuk tuan-tuan faham. Baik. Apa lagi soalan? Contohnya, kalau kita pinjam RM100,000, bayar balik RM110,000 dengan cara riba, dengan menggunakan konvensional, ia tetap riba dan ia tetap zalim. Tetapi, dalam perbankan Islam, dia bukan begitu. Jadi, tuan-tuan kena clear bahawasanya apa yang yang membezakan antara kontrak yang patut syariah dengan yang tidak patut syariah ialah di sudut kontraknya. Ataupun biasa orang buat analogi macam ni. Contoh, tuan-tuan, sembelih ayam dengan semelih ayam dengan cara yang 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 sepatutnya ya sebut nama Allah dan sebagainya satu lagi ayam sembelih dengan cara tersebut tidak sepatutnya Semleh sembelih mungkin just ketuk kepala ayam ayam mati lepas tu kita ayam tersebut kita masak kita gulai kan dia dan akhir sekali dia akan menghasilkan dua gulai satu gulai daripada ayam yang sembelih dan satu gulai lagi ialah ayam yang tidak sembelih jadi apa bezanya dari sudut rasa tetap sama sebab gunakan percaya yang sama kalau salah buat kena letak dengan boleh letak dalam grup masa apa tak jadi hari ini tapi yang membezakan ialah semleh tak semleh tadi begitu juga dalam perbankan Islam tuan-tuan tengok impak sama impak moratorium sama impak dari sudut jumlah sama impak dari sudut tempoh sama tapi yang membezakan ialah pada asasnya tadi itu yang membezakan antara perbankan Islam dengan perbankan komersial jadi saya harap dengan video ini dapat menjelaskan isu tersebut. Sekian, terima kasih. Kalau ada lagi soalan, boleh tanya. Nanti saya cuba lagi jawab. Tentang-tentang ada masa banyak ni kan, musim MCO ni. Okay, Assalamualaikum.